Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, hari Jumaat bersamaan dengan 27 hari bulan September 2019. Hari yang boleh dikatakan membawa kegembiraan terutamanya kepada keluarga Al-Wahram Adib bin Kasim, yang mana koroner Tuan Rofiah Muhammad telah memutuskan bahawa ada unsur-unsur jenayah dalam kes Al-Wahram Adib bin Kasim. Bermaknanya unsur-unsur jenayah itu dia diperlakukan dengan kejam, maknanya bermaknanya beliau telah dicederakan. Kita telah menerima ramai, di antaranya adalah pegawai peguam dan ahli-ahli keluarga dan juga ahli-ahli NGO yang bersama kita pada petang ini. Jadi bagi pihak keluarga Al-Wahram Adib bin Adam, kita ucapkan terima kasih kepada mereka yang telah berusaha selama ini 41 hari menanti akan keputusan yang keluar pada hari ini. 41 hari yang muram pada semua, dan hari ini terserlah kegembiraan, senyum, tawa sahabat-sahabat, teman-teman dan semua sekali yang berada di perkadang mahkamah ini hari ini. Jadi bagi pihak TV PAS, saya ingin ucapkan terima kasih, dan kami akan bersiaran lagi dan kami akan pancarkan lagi temu-temu rahmat kami kepada mereka yang ada di sana. Terima kasih.